Pada malam ini kita dapat jayakan satu pusara agung pada tahun ini, dan tahniah kepada Firda dan Gemara yang dapat bersama-sama pada malam ini dan juga semua perwakilan. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian, baru-baru ini kita dikejutkan dengan satu fenomena ataupun saya boleh katakan satu tsunami, tsunami sepak takraw Malaysia, iaitu kejayaan kita menganjurkan World Cup, iaitu Piala Dunia 2024. Tahniah kepada pemain-pemain sepak takraw Malaysia dalam acara double dan juga acara regu, jadi juara dan naik juara dalam acara berpasukan. Tuan-tuan, ini adalah satu pencapaian yang saya rasa luar biasa. Nasib baik kita tak champion berpasukan. Allah tak bagi kita tiga, tapi Allah bagi kita dua. BSM telah membuktikan walaupun kemelut yang berlaku, kerana tuan-tuan yakin dengan Datuk Somali, ada kepercayaan kepada dia, memberikan penuh keyakinan kepada dia. Tidak ada orang boleh terfikir BSM boleh menganjur kejuaraan dunia yang paling terbaik dalam sejarah pengaturan sukan sepak takraw dalam negara.